Bukan tulisan dengan nakwat, bukan dicop, Allah cop bam dengan pengecok besi lekat tak. Tulisan itu kalau orang biasa tengok, si fasik tengok, si munafik tengok, muka dajjal hak orang tadi, didai dia tak ada apa. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Oke teman-teman, hari ini kita masih melihat ceramah Ustadz lagi ya guys ya, supaya kita tuh hatinya tenang, damai gitu ya, nggak banyak pikiran-pikiran jahat, pikiran-pikiran kotor gitu kan ya, nggak banyak emosi gitu, nggak sering marah-marah gitu. Nah, kita tengok ceramah Ustadz guys, supaya juga kita dapat pahala guys. Mendengar ceramah seperti ini dapat pahala guys, apalagi kita sebar-sebar gitu kan, menyebarkan ilmu, menyebarkan kebaikan gitu, dapat pahalanya banyak guys. Oke, hari ini kita mau lihat satu ceramah Ustadz dari Ustadz Wadi Anwar ya, dan ini sudah diupload di channelnya The Tarbiyah. Nah ini dia ya, dari The Tarbiyah channel. Jangan lupa di subscribe The Tarbiyah channel. Dan ini tajuknya siapa yang boleh lihat perkataan kafir di dahi Dajjal. Nah itu dia guys, mantap ini tajuknya ya. Nah jadi siapakah yang bisa melihat tulisan itu ya, tulisan di dahi Dajjal tuh kafir gitu kan. Katanya sih, yang setahu aku sih hanya orang-orang yang beriman bisa tengok tulisan kafir di dahi Dajjal itu. Tetapi mungkin ada spesifik lagi ya yang bisa melihat tulisan itu, karena tulisan itu kan nggak bisa terlihat secara mata telanjang gitu kan, harus memang benar-benar imannya kuat. Katanya sih seperti itu. Nah kita tengok aja ceramah Ustadz Wadi Anwar yang satu ini, mungkin beliau menjelaskan secara rinci atau detail tentang hal ini. So langsung aja kita tengok ya, yuk. Indo React. Tuan-tuan, Oke, ini dia guys. Nabi suruh kita reti, kita tahu, bagi tahu pada semua orang yang di bawah tanggungan kita tentang Dajjal ini. Bukan tiap-tiap hari Ya. Maksudnya sekali kita pernah bagi tahu, ataupun anak-anak kita memang dah tahu, cukup lah kan. Okay. Bukannya setiap bulan kena tajuk Dajjal, duk je meja makan, hari ni ayah nak peringat tentang Dajjal, ayah tiap bulan Dajjal. Tak ada tajuk lain. Tajuknya saya bukan macam tu, sebab ada orang dia tengok saya kuliah ceramah tak mana pun tajuk Dajjal, dia komen, Ustaz tajuk kerja lain Ustaz. Dajjal. Ya tapi memang Saya tajuk Ustadz ini kebanyakan tuh mungkin yang lebih terkenal Dajjal tajuknya Ustadz ini ya. Jadi orang minta setiap ada tazkirah gitu Dajjal terus kan gitu kan ya. Saya pergi mana pun orang minta tajuk tu Dajjal, Imam Mahdi, Alam Barzakh, syurga. Iya. Dah orang minta, bukannya saya. Orang minta tajuk tu. Orang minta. Bukan setiap bulan kita nak cakap. Yang tu kena faham. Ya. Kemudian yang kedua, kenapa Nabi sarankan kepada kita untuk kita tahu tentang Dajjal ini adalah pendusta dan pembohong kita dan kesemua ahli keluarga yang di bawah tanggungan kita? Ya. Jawapannya ialah kerana setiap Rasul mengingatkan kepada umatnya tentang Dajjal ni. Setiap Rasul ya. Seawal Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh awal tak awal? Adam, Idris, Nuh. Awal ya. Seawal Nabi Nuh dah beringat dah tentang Dajjal. Padahal Dajjal sampai hari ni dah berapa puluh ribu tahun. Ya, betul. Tak keluar-keluar lagi pun. Betul. Maksudnya penting, dan ia sangat bahaya. Fitnahnya sangat seni. Sangat seni fitnahnya. Siapa amal surah Kahfi, dia boleh bau dan melihat bibit-bibit betapa seninya fitnah Dajjal yang bakal keluar. Orang-orang yang sering yang mengamalkan baca surah Al-Kahfi ditunjukkan oleh Allah dalam kehidupan masyarakat pada hari ini. Boleh tengok, boleh nampak, insya-Allah. Kemudian faham bahawa Dajjal ni pendusta dan pembohong ya. Serta mempunyai beberapa kelemahan yang ketara. Kena ingat, walaupun dia adalah ahli sihir yang boleh buat keluar emas macam tu je, dia tunjuk ke tanah buat naik ketulan emas naik tu, dia tak ambil. Hak Taman Semilang ambil tang ni. Bisa ngeluarin Taman emas Kelisah dia buat tunjuk, dia tunjuk belah ni pula naik. Kat rumun dia, bakat rumun dia. Confirm lah boleh rumun, ratus-ratus ribu orang sanggup rumun punya. Betul. Kan?
Daripada Kedah PKL pun 30,000 boleh penuh stadium. Boleh penuh 30,000. Sekupang pun orang tak bayang kat bawah. Mana ada tajaan apa. Hak 35 juta tu ni baru ni dapat, 2016 ni baru dapat. Tuan-tuan tak faham apa kan? Ni hak pi reto ni, hak final tu mana ada orang bagi apa. Tapi dia boleh pi dak 30,000 habis. Antara benda hak saya renung ni, saya duk renung kira seorang 150 habis. Paling bodoh tiket pi balik dengan masuk 150 paling sikit, tak termasuk dengan minyak tol makan macam-macam lah. Kita kata 150 kali 30,000 berapa? 1.5 kali 3 tak 450,000 kan. Hak tu kena bayar. Hak ni Dajjal bagi. Lagi ramai dah. Lagi ramai. Tuan-tuan, kemudian dalam keadaan hebat dia macam-macam. Dia tunjuk ke langit turun hujan, dia tunjuk ke bumi keluar pokok, dia tunjuk ke orang mati hidup. Ya. Nabi kata ingat, dia ada kelemahan yang sangat ketara. Dia antaranya ialah buta mata sebelah kanannya. Kalau hebat sangat, mata hang pun tak boleh nak sembuhkan. Tuhan kok buta gitu ya. Yang ni kalau siapa terserempak dengannya satu hari nanti. Tapi jangan pi cari. Nabi bagi kaedah jangan pi cari. Dan kalau dia himpunkan orang di satu-satu tempat, kita dengar kata semua orang duduk di kafe dah. Lepas bawa beg, semua bubuh emas dalam beg dah, tanpa duduk sini lagi. Ya, kami duduk sini sebab Nabi tak bagi pi. Nabi kata hebat macam mana pun dia boleh keluarkan turun hujan sebagainya. Tengok mata dia, buta sebelah kanan. Nampak buta tu. Cacat matanya di sebelah kanan tu, kamu nampak cacat. Kalaulah Gak cuma matanya yang buta kan, jalannya juga kan, kakinya juga jalannya, kakinya tuh nggak normal juga gitu kan ya. Jadi mana ada, sebenarnya kalau dipikir pakai akal sehat juga nggak masuk akal gitu. Mana ada Tuhan nggak sempurna, Tuhan itu kan sempurna ya kan ya. Rompak ini cadangan saya kan. Kalau terserempak lah kod-kod kita waktu tu, terserempak dengan dia apa semua, dia duk mengaku dia Tuhan, kita kata sembuhkan mata kananmu. Dah boleh buat macam-macam. Kemudian di antara cacatnya yang paling besar ialah buta mata kanannya. Seandainya dia Tuhan, sudah tentu dia dapat menghindarkan cacat celah yang jelas dapat dilihat di mukanya itu. Betul. Orang nampak tak benda ni? Orang tak nampak. Tak cacat mata dia orang nampak lah. Cumanya orang tak macam hari inilah manusia kan, manusia yang mengagungkan manusia lain disebabkan dia sekian, disebabkan pangkat dia, disebabkan duit ringgit dia, disebabkan kemasyhuran dia. Maka manusia memuliakan dia, padahal huduh piang. Dia pakailah aksesori berjuta-juta pun dengan pakaian hebat dia, huduh pun. Tapi ramai tak duit ikut dia? Ramai juga. Pasal apa? Pasal duit dia. Tu dia punya hak huduh dia tu hilang. Orang jadi kelam, hak huduh tu jadi tak nampak. Jadi tak nampak, betul. Tak ada tuan hari ni, lambat-lambat. Tapi sebab dia terlalu kaya, semua orang tunduk kat dia, maka ikut dia. Walaupun sebenarnya orang lain malu dengan kecacatan dan kehodohan dia tu. Sama macam Dajjal. Subhanallah. Sama macam Dajjal. Bila dia buat keluar kemewahan yang melampau-lampau, siapa ikut dia jadi mewah, jadi ada nama, jadi masyhur, semua orang sanggup ikut dia. Sanggup ikut dia. Dia ni Dajjal lah. Kemudian seandainya dia Tuhan, sudah tentu dia dapat menghindarkan cacat celah yang dapat dilihat di mukanya itu. Dajjal takut kalau ada orang yang sempat memerhatikan kekurangannya. Oleh kerana itu, bila dia selesai menfitnah orang di satu tempat, ia akan segera beredar dari situ. Dia takut ada orang meneliti keaibannya ini. Oh gitu guys.
Jadi setiap dia langsung bikin sihir gitu ya, misalnya ngidupin orang mati gitu, langsung pergi dia ya. Orang takut terlalu detail gitu meneliti tentang dia gitu kan, takut ketahuan juga kalau dia bukan Tuhan gitu ya. Entah nampak tak? Dia mai satu tempat, dia selesai memfitnah tempat tu. Apa maksud dia selesai memfitnah tempat tu? Dia akan himpunkan orang. Lama dah tak makan, dia buat tu lama dah. Aku buat main makanan, aku buat main apa semua dia buat main. Bukan makanan dan minuman sahaja, aku bawa kepada kalian kemewahan. Semua orang Taman Semilang Dajjal kata boleh beli kereta Ferrari. Semua orang. Mai ketua keluarga mai bawa anak. Orang beli kereta. Reality orang bukan mau. Dia bukan waktu tu dalam alam tidur, alam mimpi. Reality macam ni ni. Hak pakai kepiah, hak baru balik kuliah maghrib, hak baru isap rokok, hak baru balik kerja, hak baru mai bawa keluarga ni, pakat gendong keluarga 5-6 orang, kawan ni 3 orang, anak kau ni bawa main isteri. Dajjal nak bagi duit. Dajjal nak bagi duit bukan sikit-sikitnya. Dia kata semua orang boleh dapat juta. Mai dia panggil. Itu fitnah dia. Bila dia selesai edarkan kekayaan dan kemewahan, dia edarkan kemewahan Dajjal ni bukan ketika mana kita dalam keadaan yang memang ada duit dah apa semua ni. Nabi kata dia akan keluar ketika suasana manusia bukan kata duit, makanan setitik ayak pun tak ada. Orang lagi rumun tak tuan? Lagi rumun, terani pun kebulung dah pakat. Ni kita terani pun orang punya tunduk sujud kepada orang-orang kaya yang memang kita tahu dah bukan betul pun dia tu. Pakat ikut juga. Gaji ada dah, kerja tetap ada dah, rumah ada dah, kereta ada dah, tapi ikut rapat. Pasal apa? Pasal kawan tu masyhur. Betul. Pasal kawan tu pangkat dia cukup tinggi. Pasal kawan tu sangat kaya. Apalagi sana dia tuan. Sekarang aja orang sudah ngikut-ngikut yang kayak gitu ya, walaupun mereka sudah istilahnya itu berkecukupan gitu ya, masih mengikut-ngikut orang-orang yang lebih kaya dari mereka. Apalagi kalau kita nanti tuh pas suasana itu nggak ada makanan, nggak ada uang, nggak ada apa gitu kan, datanglah Dajjal dengan fitnah-fitnahnya gitu, pasti orang ngikut semua gitu kan. Itu dia fitnah terbesar kata Allah tuh ya. Susah banget itu tidak terlena dari fitnahnya itu ya. Setelah selesai dia memfitnah kawasan itu, dia akan segera meninggalkan. Kemuncak kepada fitnah dia apa tuan-tuan? Kemuncak kepada fitnah dia, dia akan tanya, nak ke? Duk ada ni, sagi aku punya pekerja buat keluar. Ketua keluarga pun mai, bini duduk sebelah, anak 4 orang di belakang. Nak? Anak, aki ajak bini hang semua mai depan, mengaku. Duduk depan aku mengaku hang Tuhan kami. Semua anak beranak dia beratung, hang Tuhan kami. Itu okay, yang paling ambil dah dia inginkan gitu ya. Dia akan segera tinggalkan tempat tu. Rosak tempat lain pula, fitnah tempat lain pula. Tuan-tuan, bila dia pergi, orang taat ke dia lagi ke ada? Orang masih akan taat. Seperti mana tuan-tuan tengok hari ni, bila orang kaya dia tabung duit satu tempat, orang akan taat kat dia walaupun setelah 3 tahun, 4 tahun. Iya. Orang taat lagi kat dia. Bukan seminggu tu je orang teringat. Orang Melayu ni kan pelekat cukup dah. Beras kampik kan pelekat 4 tahun. Macam tahu macam ni Bukan contoh, yang tu contoh aja. Kalau dia bagi 1 juta, berapa lama kita ingat? Berapa lama Melayu akan ingat kalau bagi 1 juta seorang? Iya. Lebih lama kita akan ingat dia. Lebih lama kita akan taat pada dia. Dia tak takut dah. Dajjal bila dia tinggal, dia sebab fitnah, dia kufurkan orang setempat tu, dia tinggal dalam keadaan dia tak takut. Dia kata, depa tak pi mana, hang percayalah. Kalau satu artis boleh ada jutaan pengikut dia, Mark Zuckerberg, pengasas Facebook, berapa 40 lebih juta pengikut dia. Berapa sen dia bayar kat semua 40 juta tu? Seduit pun dia tak bayar. 10 tahun yang ikut dia, sampai hari ni masih ikut dia lagi. Berapa dia bayar? Sesen pun dia tak bayar. Kalau Dajjal main tabung 100 juta, berapa lama kita akan ikut dia? Sampai mati. Iya. Sampai mati duk ikut dia, memang taat pada dia.
Betul. Sebab tu dia tak takut untuk tinggalkan dia punya pengikut dia pergi tempat lain pula. Habis fitnah tempat lain, dia pergi tempat lain. Habis fitnah tempat lain, dia pergi tempat lain. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nombor 2 kata Rasulullah. Ni Nabi yang pesan. Nabi SAW kata, ingat, yang ni pun kita pernah bahas. Tertulis di dahinya perkataan kaf, fa, ra, yang bererti ia adalah seorang yang kafir. Tuan-tuan, Nabi sebut kaf, fa, ra. Di mana tulisan ini, tuan-tuan dengar, akan dapat dibaca oleh setiap Muslim, iaitu mukmin sebenar. Okey. Sama ada dia pandai membaca atau tidak. Jadi orang Islam tidak perlu terpedaya dengan godaannya, apatah lagi nak mengatakan dia sebagai Tuhan. Dulu saya pernah hurai, kita hurai ringkas minit je. Kafara tu bukan semua orang boleh baca. Oh, bukan semua orang boleh baca. Sebab kafara di dahinya. Dai siapa tuan? Dai Dajjal. Dai Dajjal ustaz besar meja ni kah? Saya duk sebut banyak kali dah. Dajjal orang. Dai dia, dai besar orang besar mana? Lebih kurang aja kita kata. Dan tulisan itu bukanlah tulisan dengan nakwat. Okey. Bukan tulisan dengan nakwat, bukan dicop, Allah cop bam dengan pengecok besi lekat dak. Tulisan itu kalau orang biasa tengok, si fasik tengok, si munafik tengok, muka Dajjal hak orang tadi, di dia tak ada apa. Maksudnya seandainya seorang fasik berdiri di sebelah seorang mukmin, yang mukmin tu akan nampak di dai Dajjal tulis kafara, yang fasik sebelah tu tengok tak ada tulis apa, kosong. Menggunakan masing-masing menggunakan mata yang sama. Bukan buta, dua-dua boleh melihat. Si fasik itu mata zahirnya masih sempurna, si mukmin itu mata zahirnya masih elok. Cumanya si fasik itu mata hatinya telah pun rosak. Si mukmin itu mata hatinya sangat terang. Berarti enggak cuma status mukmin aja ya, tapi harus imannya juga harus kuat gitu ya, biar bisa melihat tulisan kafaro tadi ya. Kalau dia cuma statusnya aja mukmin ya, mungkin nggak bisa juga melihatnya. Daripada sini akan keluar mata hati cerah, cahaya daripada mata hati itu menyuluh matanya untuk lihat tulisan tu. Harus imannya. Bila mata hati gelap, dia tak ada cahaya nak suluh, dia kawan tu tak boleh tengok. Empunya mata hati yang gelap tidak dapat melihat tulisan kafara itu. Dia tengok, tu tak ada apa pun dia tak. Okey, habis guys. Indo React. Ya itu mungkin definisi mukminnya tadi guys ya, harus lebih detail lagi, mungkin nggak cuma mukmin aja gitu, tapi imannya juga harus kuat gitu kan ya. Kalau nggak kuat ya sudah terfitnah oleh fitnah Dajjal tadi, sudah termakan oleh fitnah Dajjal tadi gitu kan. Nah, orang-orang mukmin itu yang bisa melihat tulisan kafaro di atas dahinya Dajjal itu ya. Tapi seram guys, serius guys, seram guys kalau kita sampai ke zamannya Dajjal itu, fitnahnya luar biasa itu guys. Pasti susah banget untuk tidak dilihat atau tidak termakan atau tidak terperdaya oleh fitnah-fitnah itu kan ya. Semoga minta jauh lah kita dari fitnah-fitnah tersebut ya guys ya. Itu fitnah terbesar di dunia guys. Oke, nanti kita tengok lagi ceramah-ceramah Ustadz Wadi Anwar atau Ustadz-Ustadz yang best-best lainnya. Jadi stay tune terus di Indo React TV, dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini. Dan akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.